Dari mana budak-budak milu yang telah dilantik dibayar gaji? The best third place. Apa dua kali?
Tertolak. Dapat tu. Ya. Oh, minta bola.
Dia nak kena bol pun dah tak senang. Aduh, tambah tu lah. Boleh ajak pula tu. Wei. Oh. Rojon. Rojon. Support, support. Baik, baik, baik. Sekian, sekian.